jom push. Kau rasa kau boleh bunuh tak? Tak. Aku tak ada mana. Tak ada mana? Boleh bunuh. Boleh. Okay, kau boleh lah ni. Tak ada. Relax. Baru dah start. Eh, me missing. Jaga mata. Okay. Dia tak missing. Satu recording lambat sikit pasal software lain. Aku tak tahu pula Skype tak boleh buat recording. Pergi je. Ya, sekarang ni aku record guna software aku juga. So, tak tahu lah. Okay, ready. Get back. Testing mic, rasa macam okey. Tadi letak ward kat sini kan? Yup. Sekejap. Okay. Eh, tak ada lah! Bentar. Tak hilang. Bentar. Itu trinket je pun. Oh, trinket. Okay. Bentar. Kau FK ke apa? Nah, I'm okay. Aku kena sengitkan kepala tu main. Eh, what the fuck? Keluar tau! Aku tak sempat nak nasib! What the fuck? No! Weh, leah! Geram! Aku geram! Weh, tak dapat tangan dah dia buat. Eh, mengelapar tu, leah! Aku sakit hati! Dia tengah dapat killer lah, hai. Dia tengah suicide? Yup, rasa menyesal sebab balas lah hidup lah. Bye. ESK. Aku datang belakang. Jaga binding. Bye. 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 Nice. That bind though. Oh, nice. Good job. Missing. Mid. Ciao. Bottom. About the what? Okay, mid not missing again. English motherfucker, you said English, I messed through it. What the fuck, I missed this shit. Kill. Shippo! Wait, aku tak perasan. Kill. Go. Oh, yang ni, yang ni. Oh, tu, go. Okay. Itulah nampak dah dia punya buff kat mana. Wah! Dah lah aku sengitkan kepala, bodoh aku belum main. Ah, tak dapat game, haram. Aku tak perasan tadi, sorry. Go. Oh, what the fuck? Nice. Lead, fine. Aku di mana? Sedih ni lagu belakang tu. Binding. Bain. Back off. Yeah. Mana hangar? Ini tengah CD. Tapi nama mun. Kill. Tak sempat, tak kena. Kau binding aku hati. Bain. Go. Beb. Di flash ke tak? Apa habis? Mata judo. Wey, bapak hebat lah dia ni. Ah, malas. Bye-bye. Eh, tak bye-bye. Tak mati. Dia sakit hati pun tak mati pula. What the fuck? Patut aku last hit dia tadi. Biasalah aku jadi orang baik. I know, last hit good. Aku dah ignite tu tapi tak mati. Dia invulnerable dia buat ni. Vulnerability. Tak kena. Oh, fuck. Okay, nice. Datang aku masing-masing. Tak, aku tak ada mana ni masalahnya. Okay. Blah. Aku dah flash. Kalau rasa macam nak, boleh bait. Oh, double buffer. Dapat yang lain. Eh, dia FQ benda. Tak tahu. Yup. Dah okay dah tu. Oh, shippo-nya target tepat. Tepat. Aku banyak asam benda. Bodoh ke bodoh stand. Benda bodoh ke buat. Geram. Oh shit. Okay. Aku flash eh? Tak apa. Saya. Aku ada. Okay, back, Lin. Okay. Aku dah ulti. Aku tak ada mana. Ulti ada, mana tak ada. Oh, ada orang kat bottom. Ada orang kat bottom.
Pasal background music lagu sedih tu, tak boleh blow. Macam simpati aku mati. Tidak ada hati yang gagak. Tak ada. Taste, motherfucker, taste! Fuck, nice, nice. Pada hati lah. Eh, dia bilang. Quality, quality wave ni depan ni. Sorry, maafkan aku. Aku tak salah. Hello. Dah semua tak kena. Okay. Oh, double kill, what? Double kill, nice. What? Bottom. Oh, ada jeez. So serebut. What is stuff on the way, motherfucker? Oh my god, look at that. Ah, geram aku. Geram aku. Ambil dragon. Okay. Lin, dah eh? Daripada tadi aku tak balik. Oh, Aram rules eh. Baliklah nak. Baru nak balik bang. Lepaklah bang. Lepak. Go for Jace, I'm coming. Shit, tak nak kena. Oh nice. Oh, mana kau nak kena? Tahu cipu dia, cipu dia. Baru nak pergi dia ke tu? What the fuck? Sampai. Thank you. Ah, oh. Nice. That snipe though, nice. Ada SP tu. Ada SP. Okay, korang angkat top. Ah, I mean mid tau. Okay. Oh, never mind. Hello. Oh, nice you shot, Ray. Nice you shot, I saw that. Alti, hello. Aku dah mati. Alti, aku dah kuda. Oh! Salah, kamu lah. Kamu tak ikut. Sorry. Alah, kau dah 6 kill kot, Niga. Kau dah 6 kill kot, Niga. Okay. Fair point. Oh, nampak aku attack dia. Ah, bodoh pengecut. Tak ada con, bodoh. Dapat. Oh, aku fuck me. Wah, tak dapat. Confident. Trin. Hello, Trin. Oh, fuck me. Siap flash, tak boleh blow. Eh ni. Niga ni. Niga ni. Oh fuck ni. Scan. Blah. Habis basah microphone tu. Tak boleh, copyright. Oh no. Your turret has been destroyed. Your team, you're strong eh. Dia tak fair. Oh, re. Wah, SP kill, aduh. Aku benci kill. Tak sedar lagi aku ada kat sini. Lee Sing ah. I'm coming Lee Sing ah. Oh. Eh, so nothing. You saw nothing. I saw everything, brother. Nothing. You saw nothing. Oh, so oh, ada kan. Ini dia orang rupanya. Gambar kamera aku kat situ, kau miss. Oh, nobody saw that.
It's all a lie. It's all a lie. I'll look into it. Let lags, let lags. Tak ada orang. Sakit bunuh kepala aku weh. Korang orang nak Garena tu sakit tu. Ye. Yeah. Kejap lah. Lepas game ni lah. Aku tengah record. Lepas game ni lah. Sakit bunuh kepala aku. Ah. Kau jerit lah. Aku masuk bilik pagi tu. Abangmu. Sakit kepala aku. Sekejap. Bye. Cuba. Okay, I miss. Kau potong, kau potong, kau potong. Kau potong, kau potong. Map. Bebek. Kami yang kami. Dia dapat. Dia dapat aku, dapat kau. Dapat kau lah. Dia ada ward ke? Dapat kau lah. Wallahualam. Halo. Eh. Atan. What the fuck, aku dapat kill. Set live lah. Tak apa tu. Wait, jangan bagi siapa ni Fat. Apa? Jangan bagi Trindom ni apa lagi ya. Okay. So it's time for us to all out push. It's time for us to end the game. Oh nice. Nah, tengok. Sinaji ke tau lah. Teamwork. Teamwork OP. Oh my god, skill shot. Oh my god. Push. Push ya. Okay, jangan bla bla bla. Fine. Ya, pahat lah anak ni. Nak kena? Okay, aduh, okay. Oh, kena. Buatlah aku macam, memang aku selangkan tu. Ikut masa tu kena ni. Bangang tu sakit hati je buat. Babi dia kena kat tu. Tak kena. Tak kena. Miss. Eh, aku dah biru lah. Milu? Ataupun Milu. You ada Milu. Shit. Tak apa, tak apa. Udi kalau datang aku ada. Ah, tak apa. Wait, tolong aku, tolong aku, tolong aku. Okay, tolong aku. Fuck ni teruk ni aku main. Masa aku record lah. Bukan lag. Okay guys, jangan kejar Apek, tak boleh kejar. Oh. Udi. Halo Udi. Apa benda tu? Udi tu yo. Bapak terus ya. What the heck? What the hell? Itu sepatutnya. Jaga Ezreal eh. Nabia. Okey. Kejar eh bodoh, kejar siapa ni lah ni? Aku dah. Ni aku dah apa. Aku tak tahu kejar siapa dia, pending aku. Weh, nak apa? Bla, jangan sentuh Ezreal aku, bodoh. Kenapa? Got baited, bitch. Nice. Ada jawab. Man, fuck that bitch. You fuck that bitch. You fuck that bitch. Man, fuck that bitch. Yeah, fuck that bitch. Fuck that bitch. Tan sai con ulti. 10 second ulti 20-9. Ow. Ya. Relax. Lilin. Okay. Yep. Ikut ya, belajar. Aku cover. Mana kau nak apa bodoh? Jangan kejar laks aku. Tidak. Tak apalah. Dah macam mana takdir aku dah macam tu. Okay. Makan. Eh, aku dah flash tadi lupa pula. Mati. Ah, damn. Okay. Jaga. Lasit. Lagi sikit. Dah shit, aku tak cukup duit dah pula. Oh, sagi dia kejar. Ha, takut lari tepi kapur kau eh. Benda tu. Ya, pasal apa kau pakai. Oh, patut kan datang dari kau. Oh, aku nak apa. Aku nak apa. Okay. Kejar dia. Aku ya. Kejar. Aku perlu duit sikit. Dah beli topeng berapi. Tapi hipo mati. Lepas tu hipo mati. Hanting. Baik, kill dia. Oh, okay. Okay. Oh. Nice. Okay. Nice.
Udi on the way. Lama tak main pun. Lama tak main pun still macam kangang ni. Ah, kau nak kacau dia. Eh, next item. Next item kau dah ada apa? What? Rubber down lah. Bagi. Perlu cakap ke? Rubber down. Jap. Tak apa, Rylai. Ataupun rubber down. Okey, Rylai. Ataupun rod. Ha? ROA. ROA. Lee sampai sekarang cakap rod. From Vegas. What the fuck is that rod? Ya. Roa. Okay, Roa. Ya. Roa. Wah, mana Mew ni? Aku tak ada, so aku tak suka. Renonoa Zod habis. Apa yang Zod? Zodia. Zodia. Ya, lagi aku tak boleh cakap. Zonia. Tak, Sipo. By Zonia, never use. Apa? By Zonia, never use. After that, then only. Alah, awal lah. Oh, okay. Zonia lepas ni. Okay, I got it. Ray! Baru nak ajak kau belajar aku 2 jam. What the fuck, Ray? Apa? Mati. Mati, mama. Go. Tak dapat. Nak KS. Naga. Naga. Benda kopi bodoh. Memang hilang. Please. Naga, aku dapat biru. Ayah, Amin. Go. Re, Baron. Bron. Coming. Baron. Oh, Bron. Bron. Oh. Bron. Ude. Apa jaga Ude kau pergi, Baron? Okay. Ataupun, apa? Pergi Bron. Pergi Bron. Ya, kau pincuk. Eh, aku dah sampai ya? Okay. Eh, kau boleh tank tadi. Tank tau. Ude datang, luar belakang jaga. Oh, shit. Weh, belakang. Mati. Oh, shit. Okay. Eh, bodoh lah Nida! Okay. Tak ada heal langsung. Sorry. Yo! Macam aku. Mati. What the fuck? Babi terkejut bodoh. Tender lah. Eh! Jace. Manega. Manega. Okay, push mid. Push mid, dia mampus lagi. Kau ada heal. Push. Dia nak Kyle BD. Nak BD. Cuba ya. Kucing buat apa tiba-tiba? Kucing dah tak tahu next hidup lagi. Dia tak faham lagi apa itu hidup. Bodoh miss. Okay, at least you try. Okay. I'm coming, Lee Sin. Okay. Oh. Dia terus hilang. Dia tak nak lawan dengan aku. Dia takut. Dia goy. Kucing. Gila shot. Are you? Lama gila kau nak tunggu dia bunuh kau. Tipo, Rosy shot kan? Dia tu Rosy shot. Pergi sini. Ini. Patah balik sini. Rosy shot. Bermati. Rosy shot. Rosy shot. Kill shot. Mechanics. Mechanics. What the fuck was that? Dia tendang je aklimator. Nyekit nun jauh ke laut. Nun jauh? Doang dengan Baron. Dia bron ke? Oh, bron, nanti aja bron. Ni tak air, check lu. Bron. Dia ni kat bron. Bron, now, bron. Bron. Two people hard to kill one people, bron. Unsure of your sex, bron. I think I'm a boy, bron. Listen is blind, bron. Fuck. Hey, Jace. She posak bones, bron. Oh. Skillshot, Bron. Bye. What the fuck? Dia ada double buff, gua bangging. Dia ada ult tak? Babi! What the fuck? Kena. Oh! Kena tu. Nah. Tak dapat lah, Bron.
Apa kau buat di sini? Yes. Yes. Hidup, hidup. Hidup. Yes. Lishin killing. Bron. Kyle bidding. Hey. Bron. Push tower, push tower. Push no. Bron. Cipo, cipo, push. Kau push, kau push. Kau nak push, seksa gila aku nak bunuh dia orang ni. Fuck, what am I doing, Bron? Okay. Kalau Bron kau, gugul kau. Eh, Lishin. Alah, kau dah pergi mana, Lishin? Dah nak mati? Oh, Bron. Bron lah eh. Eh? I'm touching the Bron. Bron, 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 go. Eh, let me take the blue, Bron. Eh, retreat, retreat, Bron. Alright, alright, go, Bron. Bron, betul. Dah, aku nak take blue, then yeah, kita, Bron. Oh, lead, back, back off, back off. Juga dekat situ tu. Okay. Nak Bron boleh je kalau let laju. Let me take blue first. Okay, go. Hello. Okay. Ya dia dia. Kami tu. Yo yo yo. Ah, don't need. Settle, settle, settle kan Bron. Settle kan Bron. Oh, oh nice. Shit, shit, shit. Aku dah nak mati. Woi, woi. Wow, what the fuck? Aku jelah je ada smite. Woi, Bron. Tak apa, apa, dia tak ada dah. Tak ada orang nak settle kan Bron ke? Kamu tak ada smite ni kau. Okay. Ah! Yes. Alright. No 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 no. Aku hidup, aku hidup. There is this motherfucker. Wih, aku ada semua buff dalam game. Opi. Untung ah, untung ah, Bron. And you lost it, motherfucker, Bron. Eh, hey, aku hidup ah. Eh, hey, aku hidup. Okay, aku ingatkan kau ni dari tadi. Haha, Bron. Bron. Oh, minion tengah pushing. Bron. Biarlah. Minion pushing? Kita Bron. Minion pushing. Bron. Bron. Let's end this, Bron. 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 Macam best pula cakap macam tu. Shippo, Shippo. No minion, no cry. Okay, if you want to you want to creep to the maximum or creep to the maximum minimum. Oh no. Creeps to the maximum. Chris, you're dead, creeps to the maximum. Hold on. No minions, no crap. Ni video untuk orang lain ke ni? Buka ayat sendiri dah. Wah. Okay. Ni dia lead tengah FK ke apa ni? Tengok berhenti. Dia tadi nerd, apa ni nerd quit apa apa ni nerd rage ah. Bron. Eh, hey, what are you doing? Bron. Smoby, smoby. Tengok bapa ah miss. Ah, kita habis terus. Oh shit, betul dia DC ah. But that kid do. I'm just hitting the fucking shit. What yeah. am I doing? Double kill. Eh? Double kill. Eh? Oh fuck! Eh, lagi aku, lagi aku, lagi aku. Bye. Rebaden ke Zonya? Rebaden. Q. Eh, Zonya. Q. Rebaden ke Zonya? Rabaden. Nice. Eh, Rebaden ke Zonya? Rabaden. Aduh, sakit. Rebaden. 50 second. Bye. Oh, Q, Q! Yeah! Ah, baru aku nak dia bagi. Sebelum laser tu dia dah mati dengan ni tu. Dengan minion, tahu tak apa. Saja, style points. Dia sebelum style points. Bron. Bron. Ah, second, second, sakit-sakit. Ray, aku, ada orang ajak one on one, bro. Aku still tak boleh nak guna oh. Deathfire gaps ni. Tak kerti tu nak guna. Ah, dia kena ni, kasi. Itu macam serentak low kan lagi
magic resist lah. Macam tu jugalah maksud. Dia mengurangkan enemy punya. Masalah dia enemy, enemy langsung tak ada magic resist. Bagi tu lah pasal. Tak apalah. Ya, seronok semua. SPK. Yeah, Bron. Bodoh nak mati. I'm coming. Bron. Wey! Apa ni? Alt dia. Alt lengge. So lengge. Haha, bodoh. Oh my god, everything fucking... I miss fucking everything. Nah, oh, what the fuck? Oh shit. Ya, tunggu aku dah kebo. Oh. Wah, aku dapat. I just Oh yes. Tengok Ray 101. Tengok 101. Come on Ray. Come on there. Beef to the maximum. Oh, lol. He saw that. Come on, yo. Kudos to the maximum. Come on. Oh, orgasm. Oh. Apa kau buat, Ray? Come on, Dad. Oh! Epic fail. End it. Okay. Ini dah masuk G-talk lah. Ya, masuk G-talk. G-talk? Ini should be akan Skype. Okay, bye. Sebab aku tadi cakap. Sebab aku tak tahu.